Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Hari ini, lagu negaraku berkumandang di gelanggang squash Pusat Sukan Olimpik Hangzhou selepas squash menghadiahkan pingat emas ketiga Malaysia pada Sukan Asia 2022 menerusi acara berpasukan wanita. Ikuti laporan disediakan Muhammad Zamri Suharani. Dalam saingan akhir tersebut, Rachel Arnold yang menghuni ranking ke-32 dunia memberikan cabaran sengit hampir 50 minit pada Tong Zi Wing sebelum tewas 11-7, 7-11, 11-8, 8-11, 6-11. Bagaimanapun, pemain ke-36 dunia S. Sivasagari berjaya menguasai perlawanan kedua dengan menewaskan Ho Zi Lok 11-5, 11-8, 11-6 untuk menyamakan kedudukan. Aifa Azman yang turun dalam perlawanan penentuan kemudiannya berjaya menewaskan Chan Sin Yu 11-5, 11-8, 11-13, 11-8 sekaligus memberikan emas ketiga Malaysia pada Sukan Asia 2022. I'm thankful that Aifa tak nervous untuk masuk walaupun the game score is 1-1. Tapi Aifa masuk with a ready mindset. I have a really good game plan. Bila ada support, that strong support from Malaysia team, Aifa very confident untuk masuk and then win the game lah. Kejayaan ini mengulangi pencapaian pada edisi Hangzhou 2010 yang menyaksikan Malaysia memenangi pingat emas acara berpasukan dan Incheon 2014. Sementara itu, hari ini satu pingat gangsa turut diraih kem terjun negara menerusi acara 10 meter platform seirama wanita. Dalam acara tersebut, Malaysia diwakili gadingan Panda Lila Renong, Nur Tabitha Sabri. Sabas diucapkan kepada skuad-skuad negara. Diharapkan seluruh rakyat Malaysia terus menyokong kontingen Malaysia yang masih terus berjuang membawa jalur gemilang. Muhammad Zamri Sorani, RTI. Sukan Asia 2022 yang membuka tirai pada Sabtu lalu menyaksikan pelbagai pencapaian telah diraih kontingen Malaysia. Berikut sorotan seminggu pencapaian atlet negara pada Temasya Hangzhou. Pemburuan 27 pingat kontingen Malaysia bermula dengan sukan pelayaran yang menghadiahkan pingat pertama menerusi acara ICLA 4 lelaki. Dalam saingan tersebut, atlet pelayaran Muhammad Asnawi Iqbal Adam meraih pingat gangsa. Kecemerlangan kem pelayaran diteruskan apabila turut meraih pingat gangsa menerusi Tengku Nurani Izzati Tengku Kahirudin dalam acara wanita windsurfing RSX. Kontingen negara terus menuai pingat apabila giliran sukan wushu menghadiahkan pingat perak pertama menerusi Tan Chiang Min dalam acara gabungan disiplin Nan Kuan dan Nan Dao pada Selasa. Hari yang sama juga, skuad E Sukan menerusi permainan Arena of Valor AOV mengesahkan pingat perak kedua buat kontingen negara. Skuad berbasikal trek negara juga cemerlang apabila menyumbang dua pingat gangsa menerusi acara pecut berpasukan lelaki dan wanita. Pelayaran sekali lagi mencipta sensasi apabila menghadiahkan pingat emas pertama Malaysia pada Temasya Hangzhou. Kejayaan itu diraih menerusi Nur Syazrin Muhammad Latif dalam kategori ILCA 6 Wanita. Berita gembira terus hadir dari Hangzhou apabila Muhammad Kabil Ambak Muhammad Fatil muncul equestrian pertama Malaysia memenangi pingat emas pada Sukan Asia dalam acara individu dressage pada Khamis lalu. Satu lagi pingat gangsa turut diraih pada hari yang sama menerusi Muhammad Shah Firdaus Sahrom dalam acara berbasikal trek lelaki sprint. Semalam, Malaysia meneruskan momentum kecemerlangan apabila sepak takraw berjaya meraih satu pingat perak menerusi acara berpasukan regu. Satu pingat gangsa turut diraih oleh atlet gimnastik negara Syahrul Amy Kamaru Hisham yang meraih tempat ketiga acara melombol. Berikut kedudukan pingat Sukan Asia 2022 setakat hari ini. Saingan Letur dan Lengkawi LTDL 2023 melabuhkan tirainya hari ini yang menyaksikan pelumba pasukan EF Education Easy Post Simon Carr dinobatkan sebagai juara keseluruhan sekaligus menyarung jersi hijau bagi edisi ke-27.
Pelumba kelahiran British itu bergelar juara keseluruhan catatan masa 29 jam 17 minit dan 41 saat selepas menyerang jersi hijau sejak menjuari peringkat kelima dari Slim River Perak ke Genting Highlands pada Rabu lalu. Dalam pada itu, jersi orange selaku Raja Pecut masih kekal menjadi milik pelumba pasukan Tudor Pro Cycling Team, Arvid Decline. Manakala jersi Polkadot selaku Raja Bukit juga menjadi milik pasukan Tudor menerusi pelumbanya Simon Pollard. Sementara jersi putih menjadi milik pelumba pasukan Astana Kazakhstan Team, Vadim Pronsky. Hari ini turut menyaksikan pelumba daripada pasukan Astana, Gleb Shrita, mengungguli saingan peringkat ke-8 dari Setia Alam ke KLCC, melibatkan jarak sejauh 156.5 km. Sedikit perkembangan Liga Super. Selangor FC berjaya meraih kemenangan 4-0 menewaskan Terengganu FC TFC dalam saingan yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Gong Padak semalam. Dalam saingan tersebut, tonggak serangan dari Venezuela, Yorandri Orozco mencuri tumpuan apabila menyumbat 2 gol. 2 lagi gol Selangor FC dijaringkan oleh Faisal Halim dan Alif Izwan. Kemenangan itu membolehkan skuad bimbingan Tan Cheng Ho melakar kemenangan pertama dalam tempoh 5 tahun di tempat lawan. Selepas 23 perlawanan, Selangor mengukuhkan kedudukan di tangga kedua liga dengan 52 mata. Manakala Terengganu mengumpul 35 mata di tangga ke-6. Mulakan hari anda dengan informasi terkini. Liputan menyeluruh. Aksi tanpa henti. Bersama kami dalam Berita Pagi 7 pagi, Berita Pagi Sabah 7.10 pagi. Berita Pagi Sarawak 7.20 pagi. Stadium RTM 7.30 pagi dan Kanta 744 7.44 pagi. Sekian Stadium RTM, H-Click dan Berita Perdana. Saya Otto Othman, Malaysia Medani, TK Perpaduan, penuhi harapan.